Ya kami di Selamat Bagi Malaysia cukup berbangga kerana pendaki Solo OKU ini baru saja turun ni, baru saja sampai di Malaysia semalam. Semalam. Dan Teruk. terus sampai ke Selamat Bagi Malaysia. Tak ada tak ada jet lag sebab tak ada jet lag. Kita sangat berbesar hati bersama dengan pendaki kita yang sudah pun tiga kali menawan puncak tertinggi di dunia. Kita ada uh, T. Rawi Chandran uh, yang telah pun berjaya menawan puncak Gunung Everest pada 12 Mei lepas. Mm -hmm. Sebelum itu, 15 tahun lepas telah pun berjaya uh, mendaki dua kali, itu 2006 dan juga 2007. Selepas 15 tahun membuat comeback tetapi membawa dua orang, Uh, pendaki berumur 40 tahun dan juga 64 tahun dan dalam perancangan untuk mendaki kali keempat mm -hmm. tanpa bantuan oksigen. Betul, ah, ya? Uh, Okey. Mungkin boleh ceritakan dahulu pengalaman pada tahun 2006 apa perbezaannya dengan 2007 lepas tu membuat comeback setelah lepas 15 tahun. Silakan. Well, dua um, um, perjalanan sebelum hmm. ini dia lebih kepada um, individu. Maksudnya, dia uh, solo um, dan juga uh, daripada A to Z kita menjalankan uh, semua proses sebagai seorang individu, persiapan sebagai seorang individu dan juga uh, perjalanan uh, mengambil cabaran tu pun sebagai seorang individu. Tapi sekarang ni uh, agak berbeza sikit sebab sekarang kita sudah uh, mula uh, uh, confidence level kita sudah bertambah dan kita boleh membawa orang sekarang yeah. ya. Dengan uh, pengalaman selama 22 tahun uh, kita rasa kita cukup uh, apa ni um, uh, uh, berpengalaman dan juga berilmu untuk membawa orang. Jadi tahun ni agak berbeza sedikit sebab uh, membawa dua pendaki ya turut serta di dalam program kita ya. Jadi seorang daripada Malaysia dan seorang lagi adalah daripada luar negara daripada US. Hmm. Jadi dan faktor usia juga berbeza ya. Yang paling tua 64 dan yang paling muda 40. 64 okay. daripada US. Daripada Malaysia. Daripada Malaysia ya. dan hmm. yang 40 tu daripada US. Hmm. So agak mencabar juga sebab uh, beberapa uh, faktor yang apa harus dia kira di dalam perjalanan kita ya. Tetapi um, semua berjalan dengan baik dan uh, cuma kita tidak dapat bersama-sama di puncak uh, sebab yang 64 tu saya terpaksa uh, menjaga dengan sendiri membawa dengan sendiri ya dan uh, pay attention a lot of attention Maksudnya dalam tiga orang tu siapa yang berjaya menawan puncak dahulu uh, saya dengan yang 64 yang tu okay. dan uh, yang 40 tu dia uh, dia menghadapi beberapa uh, uh, isu AMS batuk kering ataupun batuk yang sangat uh, ekstrim so dia terpaksa turun dan berehat, pulih dan dia baru dia so, join untuk ke puncak. Mm -hmm. Jadi yang kali kedua puncak tu sebenarnya sepatutnya saya membuat dengan tanpa bantuan oksigen. Tapi disebabkan bila kita buat laluan pertama tu saya sudah apa terasa jari-jari eh, saya ni terasa sangat sejuk. jadi kita terpaksa buat sedikit perubahan mm. dan saya tidak dapat turut serta di dalam pendakian yang kedua apa ni pada waktu yang sama so dia terpaksa melakukannya dengan bantuan sherpa saja dan dia sampai ke puncak juga ya. jadi ketiga-tiga semua sampai ke puncak cuma perbezaan dia empat hari berbeza empat hari perbezaan hmm. tetapi itulah um, um, dari segi uh, success sukses uh, rate untuk ekspedisi ini memang 100%. peratus yeah. Walaupun tarikh kita berbeza. Lah. Mm -hmm. Cuma tak dapat ambil gambar di puncak bertiga-tiga. Mm -hmm. yeah, dua orang dan seorang. Okay. Tapi itulah, um, it was a bit challenging. Uh, ...laluan tuan cabaran pertama cabaran kedua dan cabaran ketiga ya mm -hmm. dalam cabaran ketiga ini, ialah sebab dah ada pengalaman daripada yang pertama dan juga kedua dan kita kalau kita bacalah di dada-dada akhbar... kita pun tahu apa yang terjadi kepada tuan pada cabaran pertama dan juga apa yang terjadi pada cabaran yang kedua jadi untuk cabaran ketiga ini apa strategi yang telah pun diatur dan telah dijalankan sewaktu pendakian ini um, satu strategi yang saya nampak yang berjaya adalah dari segi level confidence level saya dan juga dua pendaki tersebut dia dia banyak membantu. Jadi uh, yang kedua adalah persiapan fizikal pun sama juga uh, daripada pertama, yang kedua, yang ketiga uh, dan uh, faktor dari segi uh, mental preparation pun bagus juga hmm. ya sebab kita ada sebelum ni kita sendiri buat sendiri hmm. semua sendiri tapi sekarang ni kita ada uh, rakan di sekeliling kita jadi confidence level kita lain mental preparation kita semua lain ya hmm. dan uh, apa yang uh, berbeza sedikit adalah dari segi tugasan kita tu hmm. Ha di sini kita bertugas kita menjaga orang kita mendidik didik orang ketua. membawa orang ya mm. so lain sedikit berbanding dengan yang sebelum ni mm. ya so bila kita menjaga dua uh, pendaki yang faktor usia pun berbeza faktor ilmu pun berbeza faktor uh, mental preparation pun berbeza mm. agak mencabar juga mm. ya itu saya, saya saya sebenarnya mm. tertarik untuk uh, Cik Ravi sendiri berkongsi pada tahun 2007 terkena frostbite okay. sehingga kehilangan mm. jari mungkin boleh ceritakan situasi itu dan tidak mematahkan semangat kembali menawan puncak tertinggi di dunia. bila kita mendaki secara solo ni kita ada dua tiga faktor yang kita selalu kena ambil kira. Yang satu adalah ego kita dan cara kita merasionalkan keadaan. Dan bila kita membuat keputusan semua ini sendiri, susah untuk kita membezakan antara baik dengan yang buruk ya sebab semua ni terpulang pada kita. Jadi dalam keadaan tu, keadaan ekstrim, ya, dalam keadaan yang sangat tertekan, kadang-kadang keputusan kita tu agak uh, uh, lambat hmm. ataupun tak tepat, ya. Jadi bila uh, berada di puncak dalam keadaan um, minus 30, minus 40, ya susah untuk kita bezakan antara bila patut patah balik dengan bila patut pergi. Hmm. Selalunya ego kita akan ada di depan kita. Selalunya kita nak mengalah ni susah sikit eh, especially hmm. ahli sukan. Hmm. So ego kita akan push, eh dekat aje hmm. push, push, push. Boleh, boleh. Kan? Boleh lagi, boleh lagi sebab lagi kita push. Ada satu tahap ataupun masa ataupun saat di mana kita akan kata orang it's beyond return. Mm. Ya, masa itulah kita dapat tahu ataupun bila saya turun daripada punca... saya dapat tahu yang Good. Ataupun genggaman saya tu it's not there anymore it's not effective saya start falling down eh jatuh jatuh baru kita saya tahu sedar yang eh something wrong dengan uh, jari saya hmm. tapi bila turun ke kemah ketiga baru dapat tahu uh, ataupun tengok for the first time kan uh, kita pun tak ada apa-apa pengalaman dalam frostbite baru kita tahu oh uh, there something happened to the finger yang tak dapat terus nampak hitam Eh, tidak, Belum tidak. Lagi. dia kira dia mula-mula dia akan start dengan pucat seminggu pucat dan hmm. minggu kedua baru dia akan macam apa ni tak ada pergerakan lagi dan uh, yang ketiga uh, minggu ketiga minggu keempat minggu kelima semakin lama semakin ekstrim ya hmm. tapi kita pun dari segi persiapan, kita pun sudah tahu as a professional climber kita tahu benda ni berlaku pada ramai uh, pendaki uh, especially pendaki solo and uh, kita apa ni terpaksa terima lah hakikat that we going to lose the fingers it's just that berapa panjang index yang kita akan hilang index pertama atau index ketiga ke macam tu eh ya. dan uh, selepas dua bulan kita boleh tengok perbezaan antara yang baik dengan yang tak baik hmm. Ya, yang tak baik tu dia akan asing lah hmm. antara yang baik dengan tu. Dan bulan ketiga tu kita terpaksa ambil tindakan lah sama ada uh, uh, You patahkan ke atau you go for amputation? So saya buat keputusan untuk just patahkan tulang tu saja, Pata to remove the the fingers ya. Bicara <laughs> garus so, ni so, apa yang mereka buat amputasi? Oh, hanya patahkan. Yes, just just Dia break patahkan. the fingers. So yang ni semua adalah raw uh, tanpa amputation. So um, tahun ni kita cuba juga dengan uh, uh, keadaan keadaan ni uh, jari-jari ini, dan uh, jari -jari uh, we try to uh, challenge the fact that uh, you know we are we have exposed fingers but uh, dengan keadaan uh, peralatan oksigen support yang ada semua we try we try but mm. we couldn't do it yeah? so that's why uh, um it was a trial um, uh, tahun ni dan uh, saya gagal uh, untuk melakukan tanpa bantuan oksigen mm. dan uh, saya terpaksa gunakan oksigen untuk sampai ke puncak mm. tapi uh, hopefully tahun depan uh, saya akan mencuba sekali lagi Uh, tanpa menggunakan bantuan oksigen so let's see uh tapi itulah tu saya rasa i have to go for amputation yang sempurna oh, wow. ini ini belum untuk pengetahuan semua amputasi adalah proses prosedur untuk membuang tulang ha. yang telah pun patah kaki contohnya kalau kecil-kecil masih itu itu proses amputasi ini tidak melakukan proses amputasi patahkan sendiri okey sebelum kita okay. membawakan okay. perbincangan okay. dengan saya lebih lanjut saya nak video ucapan yang disediakan. ucapkan ini di dulu. puncak ya eh? di puncak bila Rawi sudah sampai di puncak ada video ucapan kita saksikan Uh, uh, Ravi Everest di sini hari ini adalah 12 Mei 2022 dan uh, juga hari yang bersejarah untuk uh, Malaysia kerana kita berjaya meletakkan dua uh, pendaki gunung Everest di puncak gunung tertinggi di dunia di South Face ataupun di Nepal dan dan uh, hari ini 12 hari bulan Mei 2022 dan tepat pada pukul 9.17 AM kita berjaya sampai ke puncak. Saya Ravi Chandra Tarumaliga berjaya membawa elangan naik na ke uh, paras 88 48, uh, di paras gunung tertinggi di dunia. Dan saya harap uh, perkara ini akan membanggakan ramai orang di Malaysia sebab uh, Encik Alan Gowen berusia, berusia 64 tahun dan dia akan jadi rakyat Malaysia yang tertua untuk semasa uh, Gunung Everest. Dan uh, Syafaz dan Tania saya ucapkan kepada beliau dan juga keluarga beliau dan rakan-rakan beliau kerana berjaya. Uh, tak menguji um, pelbagai ujian untuk sampai ke puncak Gunung Everest. Dan saya juga percaya membawa pelbagai satu um, logo-logo ya, lencana-lencana dan terutamanya MyPW Sabah uh, dan uh, juga um, beberapa uh, lagi yang saya kurang apa ni apa ni untuk menjelaskannya. Tapi saya akan sampaikan secara penuh dalam dua kita, kita sampai ke base camp or beverage. Sekian, thank you. Oh, Merindu. Walaupun rumah kan, saya merumah walaupun kita tak sampai ke puncak itu tapi bila kita lihat ya bendera, bendera negara kita berada di kemuncak negeri kita pun ada juga siapa pun ada oh kita punya bangga, ha, bangga tu bangga. macam saya yang ada dekat atas tu ha sportsman <laughs> kan? kita dapat ketahuan kinabalu pun hmm. kita rasa bangga, bangga. kalau hmm. kat Kuala Lumpur ada gunung nuang pun kita rasa cukup bangga ini hmm. adalah puncak tertinggi di dunia yang mana setiap kali musim pendakian ...mesti akan ada kes-kes kematian dan sebagainya mm. tapi itu tidak mematahkan semangat bagi pendaki negara. Ah mungkin Shafiq ada soalan tadi nak ditanyakan tadi saya ketiga. <tis ah ketiga. Bukan kan? penting bro normal. Itulah bukan apa sebab kita di Sabah pagi Malaysia memang ada ramai tetamu-tetamu yang pergi ke kawasan-kawasan begini seperti Gunung Everest ataupun kawasan di Antartika dan balik di sini mereka berkongsikan mengenai pemandangan dan juga suasana di sana. Kalau baru-baru ini ada berkongsi bahawa kalau di Antartika itu bongkah ais pun dah cair. Jadi kalau di Everest ini sendiri bagaimana suasanya kerana kita tahu sekarang ini dengan pemanasan global yang berlaku bagaimana tuan beza okey kalau tahun pengalaman ni <laughs> apa yang saya lihat daripada tahun sebelum ataupun permulaan saya sampai ke base camp uh, selama 22 tahun lepas hmm. Uh, berbanding dengan sekarang ya di base camp saja cukup uh, apa ni boleh nampak ekstrem uh, keadaan global warming and this global warming uh, sesuatu yang kita perlu uh, didik kepada the next generation because it's serious mm. ya um uh, saya pun terkejut dengan semua pendaki yang selalu kita akan bawa rombongan pendaki yang datang ke sana untuk um, apa ni um, to spend one night dekat base camp mereka pun boleh nampak di keadaan ekstrim global warming dan agak serius. Hmm. Tapi di sana kebanyakannya uh, bila berlaku global warming maksudnya risiko pun bertambah untuk pendaki. Uh, di mungkin di kawasan flat lain sikit eh, you boleh just nampak uh, apa floating uh, glaciers. Hmm. Yeah. Tapi di sini tidak, di sini uh, glaciers are melting so fast. Bila glaciers melting so fast, maksudnya keadaan kita mendaki gunung pun akan lebih ekstrim. Uh, um, bila kita kekurangan ais uh, atau snow maka kita punya peralatan pun kadang-kadang won't work very well because even the crampon doesn't work very well. Oh. Dazan ada cengkaman untuk uh -huh. kita bergerak uh -huh. ke atas. Jadi we are dealing with rock. Ya, yeah, mm. jadi uh, daripada 8000 meter sampai ke puncak kebanyakan sekarang ni rock surface sudah. No. Especially Hillary step dengan beberapa tempat sebab pencairan. Mm ya jadi kawasan yang lebih tinggi daripada 8000 meter semakin lama semakin exposed to direct sun and it's melting so bila kata pencairan ini berlaku of course di atas kekurangan salji untuk kita mendaki tetapi di bawah ada satu lagi fenomena yang akan berlaku mungkin dalam 10 tahun 20 tahun atau 30 tahun adalah kumpulan tasik-tasik uh, di pergunungan Tasik-tasik ini adalah tasik-tasik yang tak nampak. It's actually di bawah di, di bawah Bongkak air. Dan satu masa akan datang di mana dia akan meletup. Ya, mungkin lima tahun, ada kajian sudah dilakukan oleh pasukan Jepun, mereka target dalam 20 tahun akan berlaku uh, pecahan. Dia macam pangan natural ya. tapi dia akan pecah satu masa akan datang sebab pencairan terlalu tinggi dan yang ini akan datang uh, di mana uh, the whole Himalaya akan banjir dan uh, semua eco eco I mean the economies dengan penduduk sekeliling akan mengalami satu bencana yang besar yang mm. dijangka dalam masa 5 atau 10 tahun dari mm. sekarang. Okey, bercerita tentang risiko. Uh. Saya fahamkan untuk Sampai untuk buat summit attack akan hmm. ada beberapa laluan. Jadi, apakah uh, kriteria apa ravi memilih laluan tersebut dan hmm. uh, selepas ini laluan mana yang akan dipilih? Laluan uh, yang biasa dilakukan adalah satu laluan dari utara hmm. daripada China ataupun dari Tibet dan um, dia pemilih daripada Tibet dan satu lagi adalah sempadan uh, ataupun di negeri Nepal yang kita lakukan. Jadi ya. ada dua laluan biasa. Uh, utara atau selatan dan uh, kedua-dua pun saya sudah uh, lepas uh, utara dengan selatan. Kali ini kita repeat balik di selatan sebab di utara masih tutup lagi disebabkan hmm. pandemik. Hmm ya jadi China belum buka lagi sempadan mereka cuma kita di sekarang ni boleh masuk melalui Nepal saja ya jadi uh, laluan yang lain pula adalah laluan uh, uh, yang you kena buat sendiri maksudnya you kena pasang tali sendiri buat rock climbing sendiri peralatan sendiri semua sendiri itu melibatkan ekspedisi yang melibatkan at least 50 orang atau 20 orang 30 orang macam tu satu pasukan yang besar baru boleh melakukan laluan-laluan yang yang di mana dia boleh letak nama sendiri. Hmm. Ah ni laluan Ravi. Boleh hmm. macam tu. Ya. Yeah. <laughs> Tapi ni kita buat laluan yang biasa saja. Hmm. Uh, dan uh, di tahun hadapan kita cuba balik pergi balik ke laluan uh, utara pula daripada China pula kalau dibenarkan hmm. ataupun sempadan sudah dibuka kita akan cuba juga. Jadi pada waktu uh, itu tanpa oksigen. Ah uh, yes. Time tanpa yes. oksigen. Tetapi disebabkan fasiliti dari segi keselamatan, dari segi rescue uh, kurang di utara. Of course kebanyakan orang kalau nak mencuba sesuatu yang unik, sesuatu yang membahayakan atau yang ekstrim, dia akan melakukan di bahagian selatan sebab di sini kita ada pelbagai uh, facility uh, dari segi apa ni uh, rescue. Mm. Nah di sini kita uh, helikopter boleh terbang sampai ke 65 dan dia mm. sangkut mm. kamu dan terus hantar ke hospital dalam 35 minit. Yeah. Ya, so kalau ada apa-apa berlaku pada saya ataupun pasukan saya senang untuk kita buat rescue and so on. Ya. Tapi di China tidak digalakkan, tidak dibenarkan. Risiko lebih hmm. tinggi. So risiko sebelah sana lebih tinggi untuk mencuba sesuatu yang baru. Tapi di sini boleh kita lakukan. Ya. So saya rasa kita akan balik juga. Untuk untuk menjalankan uh, ekspedisi tanpa oksigen ini kita akan balik juga ke selatan supaya um, aspek uh, apa ni dari segi risiko ataupun dari segi rescue is there Mm -hmm. Ya yeah, so I think we will go back to the south side. Mm. So yeah. yeah. dengan ekspedisi kali keempat yang tanpa uh. oksigen ini kalau kita naik gunung Kinabalu pun dah semput rasa yeah. macam tak cukup nyawa dah mm. tapi ini pula menaiki gunung Everest ini tanpa oksigen. Jadi apa perbezaan latihan yang mungkin dia lakukan? Lagipun kalau kita tengok dari segi faktor umur mm. itu juga perlu dia ambil kira tu tuan. Betul. Uh, I think lebih kepada cardio, uh, cardio mm. workout. Uh, jadi um, uh, uh, apa uh, apa ni? kita akan ubah suai sedikit. Yang kedua adalah untuk dengan melakukan pelbagai aktiviti di mana latihan kita dengan keadaan yang terhad. Oksigen yang terhad. Maksudnya kita akan pakai mask untuk menghalang oksigen untuk menghalang oksigen penuh masuk ya. So itu salah satu training yang kita akan buat ya. Kita ada jalankan tahun ni tapi dia apa ni kita tak Kira aspek amputation tu itu yang uh, I think some one of the missing. Mm. Ya? Jadi setiap kali ekspedisi uh, ini yang kita lakukan ni memang ada faktor pembelajaran dan nah, ini salah satu faktor pembelajaran dia. Without proper amputation mm. memang uh, cepat keadaan sejuk di sekeliling tu um, efek kita punya jari-jari yang over exposed. Yeah. Ya? dan proses ini akan berterusan Dia tidak akan terhenti untuk ekspedisi keempat itu saya percaya saya faham sangat orang kata semangat juang seorang pendaki terutamanya yang melibatkan dari segi apa lah. okey sedikit ucapan penghargaan mungkin kepada isteri ataupun siapa saja memberi moral support kepada rawi of course wife Lila dia banyak membantu saya termasuk juga anak saya dan of course kawan-kawan rakan-rakan ya tetapi semua uh, ekspedisi yang kita jalankan ini uh, apa ni melibatkan ramai orang. Ya sebelum ni um, it was a solo climb tapi uh, pendakian yang ketiga ni melibatkan ramai rakan-rakan uh, um, termasuk uh, penaja ya sponsors who are there to always support kita. Uh, tanpa mereka susah untuk kita um, apa ni kata orang um, um, go through this process untuk ekspedisi ya. So one of them is of course uh, my biggest partner, my PW. Uh my pro wrestling uh what is day provide me with a satu jenis air. Uh, we call it my PW and they are my biggest uh, supporter eh uh, then kita juga ada beberapa penaja lain Colombia, Bolivia, Hawaii, semua ni American semua ni memainkan peranan. Ya walaupun kecil besar tapi they complete my mission. Ya, tanpa mereka agak susah untuk saya uh, go through this expedition yang ya. paling penting bendera Malaysia berada di puncak ya. tinggi di rumah ya. ha, dan di sebalik kejayaan itu adanya mereka-mereka yang memberikan sokongan padu kepada pendaki Solo OK kita T. Ravi Chandran tahniah sekali lagi ya. terima kasih kerana sudi bersama dengan kami di Sabat Bagi Malaysia walaupun baru saja ya. sampai semalam terus semangat kita pun terus semangat untuk berusaha nak mendaki ke nak buat apa-apa